Gidi gidi tamra. Be, sakhabai. Birat dei jare. Are se thana gabru igon. Hakurke. Mongo. Ha. Ni jare ni. Ni silabo. Ha. O, chote a koi silabo so. Zara ei shonwa khoy bure bohire. Ronei no shola ni. Eh, no, thank you, bye. My uncle on the guest. Huh? The kid has a bit of cost of my. Then, here. Yeah, mine did a bit early. I'm not going to be able to get the money. I'm going to go to the house.
15,000 ना दे मोनियाव सेस थांजोबबाय फखिगोन नै ओइ खिजाय खिजाय खालि बारै खिजाय खालि बारै खिजाय खिजाय ओइ खिजाय नै खालि बारै खिजाय Lama tapi entah ke, saya kan lama ni kan terus baik. Mana kena? Oh, jalan kerja. Bareng way song. Oh, dia macam ni pada. Lambai. Rola udah. Eh, kamu semua halal sengah di ni. Tangju, lemju baik. Ya, dia dah kembali. Dia. Ia. Ram ni kesian sangat ni. Saya borong tangan ni. Gerang, gerang tu betul nuah. Sikan, jangan aduh sobat silam sikan, silam sikan aduh sobat. Baik, ini aku anggap boleh lagi, akan macam mana? Lama tak bayar lah. Nak rasa lagi okha pasang sini siang.